orang kadang-kadang dia pun ni tak faham. Bila hampa tak faham duduk dekat tempat yang orang kata luak daripada bidang lah. Kalau kita tak tahu, kita ambil peluang untuk faham dan mengetahui. Itu budaya yang sepatutnya. Bukannya bila kita tak faham, kita dengar satu belah pihak saja, dia tak mungkin tepuk tangan tu dia macam tu. Tak mungkin macam tu. Kan? Pasal, pasal apa ada satu pihak lagi bersungut? Pasal maksudnya ada masalah. Kan? Dan sebab tu juga, juga kita tak nafikan bila mana kerajaan persekutuan pun mula sambut. Sambut dengan kononnya mereka nak menyelesaikan masalah-masalah hasil daripada tuntutan kita ni. Pakai wakil rakyat kedah bersama dengan mewakili suara-suara rakyat ni semua. <tuh> Tapi, yang mana mereka sangka bahawa mereka ni membantu rakyat hakikatnya tak sampai realitinya ini yang kita cakap sayang apabila depa menyatakan dan depa seakannya hanya sekadar bercakap tu hanya mengaburi orang-orang yang tak duduk dan dalam gelap orang-orang luar tapi hangpa cerita kononnya hangpa main nak ambil kedah ni kan tapi dengan cara hampa nak ambil kedah, tapi hampa tak membantu pun orang kedah. Hampa hina pula orang kedah. Hampa ingat orang kedah ni, dia pun tak simpan ke? Orang kedah ni simpan, orang kedah ni ingat. Dia pun maafkan orang kedah ni baik-baik. Dia maafkan. Tapi dia sentiasa ingat apa orang buat tahanan kat diri kita. Macam contoh bila dia umum kata satu bilion. Uh, PMX respon. Satu bilion kononnya bagi kepada pesawah. Ni saya nak tengok sikit dekat sini nak bagi kepahaman supaya semua orang faham. Satu bilion ni yang pertama sekali bukan duit rakyat, bukan duit negara, bukan duit PMX. Hak dia duk kutuk lah Tan Sri Syed Mokhtar. Apalah macam-macam ya. lah monopoli lah apa bagai lah dia duk kata Syed Mokhtar tu. Hak kat Syed Mokhtar tu lah dia bagi supaya Syed Mokhtar ni keluar duit dia untuk nak bagi kat pesawat. Bukan duit PMX pun. Awak dia bagi kat Syed Mokhtar juga. Alah kita nak bongkar lagi pasal tu lagi. Kan? Tapi hakikatnya, satu bilion ni tak cukup. Dia umum tahun 2024, hak bukan duit dia juga ni, asalnya tiga bilion untuk belanjawan 2024. Tapi tak berjaya buat. Masuk belanjawan tahun lepas untuk belanjawan -belan 2025 ni, tahun sudah untuk belanjawan 2025 ni, dia umum dari tiga bilion jadi satu bilion. Satu bilion ni pun senaknya masih tak bergerak dah masuk bulan berapa ni, tak nampak pun pergerakan. Kita tak nampak pun agenda-agenda agenda ni. Bangunan takut sekarang ni jadi sengak lagu tu juga sebab apa 1 bilion ni hakikatnya tak cukup dia hanya meliputi 1 bilion ni masih tak menyelesaikan masalah aliran untuk jenis yang transfer sebab hmm. 1 bilion ni hanya meliputi pelubang dan juga Eish. pedu ha? dia hanya pedu dan jumlah dia tak sampai 1 bilion pun kalau ikutkan 700 ribu lebih juta sahaja MB hmm, kata parik parik gila parik parik gila termasuk dengan parik parik gila ni semua Kan. Ah, <laughs> ha, ni lah sebenarnya yang orang duk semang ni wei, depa yeah. duk semang yang banding kita dengan Skincan ni yeah. nak bagi tahu kat semua orang. Skincan ni, cek, baru buat benang 50 hari. <laughs> Hampa baru benda buat benang 50 tahun je usia benang orang kat Skincan ni. Depa dah buat tersusun. Ya. Yeah. Parik-parik putih ni, parik-parik kita yang hitam jelur ni oh, semua. Dulu. 700 tahun nak, cek. 700 tahun. Bukan 50 hari, 50 tahun macam apa? Kami tujuh kata tahun tu belah-belah yan tu jangan kata ribu tahun. Belah-belah yan. Hampa jangan semang buat peletau. Kan? Bila hampa tak faham, maka nak strukturkan balik, nak susunkan duit ni balik, nak susunkan ke uh, pendudukan, uh, terusan-terusan, tali-tali ayak ni, berbetulkan balik semua, automation dan sebagainya. ni sebenarnya kos yang dikatakan memerlukan sebenarnya 5 bilion. Bukannya projek mai pada persekutuan duit persekutuan tu. Dia mai PFI. Dan PFI ni sebenarnya masih tertangguh sebab Tan Sri Syed Mota dia tak berjaya ni informasi-informasi lah no yang kita faham no kita difahamkan ada uh, masih tak mampu nak jalankan sebab sebenarnya buat projek ni tak untung apa pun yang dia target ni kalau boleh dan tak menyelesaikan masalah kita punya ayat untuk petani-petani belah selatan ni main juga pada pelubang. Punya jauh ni. Main pada pelubang. Maka kita nak sekat ambil ayat tu supaya pelubang belah utara, terusan utara semua main pada pelubang. Terusan selatan ni main pada jenis yang transfer ni. Yeah. Itu yang sepatutnya. Dan nak buat benda ni yang sebenarnya yang MMC Padi uh, eh, Senang ni, bawah set motor ni, mereka hanya buat PFI ni sampai pedu dan juga pelubangnya hak belah jeniang ni tak dapat kat depa. Hak yang untung ni yang sepatutnya jeniang yeah. ni sampai yeah, projek IPP kat Yan dan juga pelabuhan tu. Yeah. Ha, tapi kita tak boleh nak cerita habis lah masa itu. No. Kita tengok dulu permainan mereka ni lagu mana. Tapi cerita dia sebenarnya rakyat ni tak dapat manfaat apa pun hanya hampa sembang. Sebab pesawah ni kononnya bagi sumbangan macam-macam subsidi kepada masyarakat, uh, uh, pesawah untuk pengetahuan semua hanya 20% saja daripada keseluruhan jutaan yang subsidi yang depa habaq tu yang sampai kat tangan pesawar ni hanya 20% saja. Hak lain semua pi kat pengilang dan untuk kita nak tutup ni kita nak cerita pasal itulah kita tanya balik Contohnya, bila harga belian lantai belian padi ni, harga lantai belian padi ni diletakkan pada RM1,500. Dulu harga RM1,200 harga lantai belian padi. Harga benih padi RM35. Hmm. Dia Dan waktu zaman Perikatan Nasional, orang tanya zaman PN buat apa? Zaman PN buat apa? Zaman dulu kita pernah minta persekutuan. Zaman dulu berah tak hilang. Diesel tak naik. Diesel tak, uh, orang kata subsidi tak ditarik. Dia tak ganggu ekosistem rantaian pesawah ni. Dia tak kacau. Maka 1200 dulu lepas tu orang tanya harga tak mana nak habiskan Nana. 1200 harga belian padi tally dengan harga benih tu RM35 dan kita ikat masa tu bila benih tu pun ada orang permainan uh, ni Datuk Ronald Candy masa tu ikat harga benih pada RM35 maka apa yang berlaku adalah Berah pula sampai kat rumah Pak Tani-Pak Tani tu. Dan COVID mana ada orang buat bendang. Mm Tak ada isu. Hanya COVID dan isu walaupun ada yang mana boleh turun ke bendang. Lepas tu pun kita ikat pada RM35. That's all Tak ada apa, -apa masalah. Kan? Semua terkawal. Mai lah ni bila dia kacau diesel tu. Habis ekosistem rantaian tu tak ada pula agri budi madani subsidi ni tak sampai kat pesawah ni. Kan? Operator tak dapat. Service provider ni semua tak dapat. Lepas tu orang main harga suka-suka hati. Tak ada pengawalan. Bila segenap ni kacau rantaian kita, ekosistem kita, akhirnya RM1,500 harga belian padi pada ketika itu pernahlah harga uh, berah, uh, belian, uh, maaf, harga belian padi ni, harga uh, belian padi ni, walaupun harga lantai dia RM1,200 tu, tapi dia beli, minta maaf, dia beli pada RM1,800. So, sebab itulah harga di pintu kilang benih tu jadi RM58, RM60 semua. Tapi sejak daripada tu, bila dah turunkan balik 1,500, harga uh, benih padi ini masih duduk buat harga tu juga. Maka dia turun RM2 saja. RM2 saja, hakikatnya, belian padi lagu tu macam ni. Ni kita nak baca ni. Dengan satu tan metrik benih padi, mampu menghasilkan sekitar 50 kampit 20 kilo. Nilai jualan benih padi pada harga RM56 yang di umum ni, mencecah RM2,800 per tan. Maksudnya berbanding harga lantai belian padi 1,500 tan Jurang keuntungan pengilang dan pemborong benih jauh lebih besar daripada margin pendapatan pesawah. Satu tan buat penang, punya turun buat macam-macam punya penat, tak dapat apa. Subsidi tak dapat, depa ni boleh untung margin lagi tinggi. Bukan untung margin tinggi saja pengilang. Depa boleh buat apa dia? Depa dapat subsidi lagi tambahan hasil daripada depa jual benih ni. So sebab itulah kita kata ni lah ketakadilan yang nyata ni bela pengilang, bela orang kaya ke ataupun bela orang susah pesawah.